di Kemaman sindiket menjual dan membeli minyak diesel secara haram di tengah laut berjaya dipatahkan dengan penahanan sebuah kapal tangki bersama 10 anak kapal warga asing. Kapal tangki berkenaan masing-masing yang membawa 5 kru warga Thailand dan Kemboja berumur antara 20 hingga 63 tahun ditahan kira-kira 159 batu nautika dari pantai Kuala Kemaman. Pengarah Zon Maritim Kemaman, Komander Maritim Rashidil Hadi Abdul Rashid berkata, bot yang berdaftar di Bangkok, Thailand itu ditahan ketika Ops Naga Barat yang dijalankan di sepanjang perairan negeri Terengganu. Ops berkenaan dilancarkan sejurus menerima maklumat nelayan tempatan mengenai kewujudan kapal induk yang menjalankan sindikal menjual minyak diesel kepada bot-bot nelayan Vietnam yang menangkap ikan secara haram di tengah laut. Kesemua kru kapal terbabit termasuk seorang nahoda berusia 63 telah dibawa ke pejabat Zon Maritim Kemaman untuk siasatan lanjut. Hasil siasatan lanjut, kapal terbabit gagal mengemukakan dokumen pelayaran selain tiada insurans perkapalan. Kes berkenaan disiasat di bawah Ordinan Perkapalan Saudagar MSO 1992. Sabit kesalahan boleh didenda tidak melebihi RM100,000 atau penjara tidak lebih 2 tahun atau kedua-duanya sekali. Beliau dalam pada meminta agar sebarang maklumat berkenaan pencerobohan nelayan asing atau sebarang aktiviti jenayah dilaporkan kepada Pusat Operasi Maritim Zon Maritim Kemaman di talian 09-858-1653 dan MERS 999 yang beroperasi 24 jam.